Baiklah saudara bagi membincangkan lebih terperinci setelah kelai 2 seminggu beroperasi bersama kita National Satu ialah Dato Azmi Murad Pengurus Besar kanan Permatan Operasi Malaysia Airports Holdings Berhad. Terima kasih Datuk kerana sudi bersama National Satu hari ini. Baiklah uh, a Datuk seperti yang Datuk lihat tadi uh, ada dinyatakan operasi LCCT telah a uh, hampir ataupun telah 8 tahun beroperasi ya. jadi um, merupakan terminal tambang murah pertama uh, beroperasi di Asia Tenggara dan mampu menguruskan 10 juta penumpang jadi uh, boleh tak Datuk mengatakan secara ringkas kita uh, rungkaikan kembali mengimbau kembali sejarah LCCT yang uh, bakal ditutup esok. Ya. Hmm. LCCT di KLA bermula operasi pada 26 Mac 2006 hmm. dan uh, Uh, pada tahun 2013 tahun lalu uh, uh, LCCT telah mengendalikan 22 juta penumpang. Uh, dia pada mulanya kapasitinya dibina pada 10 juta, uh -huh. kemudian dipertingkatkan lagi kepada 15 juta, tapi uh, tahun lalu kita kendalikan 22 juta jauh melebihi kapasiti uh -huh. yang uh, LCCT boleh muat. Jadi sekarang kita telah pun akan mula berpindah keseluruhannya ke KL2 pada malam ini. Jadi uh, sepanjang 8 tahun operasi kenangan ataupun kejayaan yang uh, uh, boleh orang kata kita bincangkan atau kita pun kita ingat kembali uh, LCCT kejayaan ya. yang terladi. <coughs> ya, ya satu satu pertumbuhan yang sungguh hmm. uh, sungguh pesat dan uh, di luar jangkaan mana mana pihak. Kerana pada tahun 2006, bila uh -huh. kita bangunkan LCCT, kapasitinya 6, 10 juta dan kita ingatkan uh, ia akan dapat bertahan. Uh -huh. Tetapi pada 2009, kita terpaksa besarkan lagi LCCT uh -huh. kerana uh, pertumbuhannya dan juga uh, pihak Asia juga telah menambah pesawat-pesawat uh, dengan lebih banyak lagi. Jadi uh, <coughs> sehinggalah kepada 22 juta. Jadi itu merupakan satu satu pertumbuhan sebagai sebuah syarikat penerbangan di Malaysia yang sungguh-sungguh kita banggakan dan uh, banyak sejarah sejarah di sana banyak pengenalan destinasi destinasi baru yang diperkenalkan melalui SCCT. Dan sebab itulah kita dapat uh, pertumbuhan yang begitu pesat sekali di LCCT. Mm -hmm. Syukur Alhamdulillah. Baik, esok LCCT akan ditutup sepenuhnya. Jadi apakah rancangan MPHP terhadap bangunan itu pula? Uh, LCCT selepas ditutup akan kita bangunkan sebagai warehouse untuk populasi kargo di, di sekitar kawasan tersebut. Mm -hmm. uh, kargo bagi semua penerbangan ataupun semua. penerbangan semua. semua sekali? Jadi... Um, seperti yang saya sebutkan di awal tadi, besok apa LCC akan ditutup. Jadi mungkin datuk boleh kongsikan sedikit ketibaan dan penerbangan terakhir di LCCT. Ya, LCCT akan mengendalikan penerbangan terakhir pada jam 2.30 pagi puluh pagi ini. Uh -huh. Pagi akan datang ni, penerbangan Asia X ke Jeddah itu merupakan penerbangan terakhir daripada LCCT selainnya permulaan uh, pelepasan AirAsia daripada KLIA2 adalah pada jam 5:30 pagi uh -huh. besok. <coughs> Walau bagaimanapun uh, AirAsia akan memulakan pendaratan di uh, KLIA2 pada petang ini jam 3:30 uh -huh. dan sehingga jam 12 malam nanti sejumlah 27 penerbangan AirAsia domestik dan termasuk international akan terus mendarat di KLIA2. Jadi pihak Air Asia telah pun memaklumkan kepada semua penumpang penumpang yang mana akan mendarat di KLIA2 pada petang ini untuk <coughs> supaya yang datang menyambut mereka dapat menyambut terus di KLIA2. Di samping itu kita sebagai pihak pengendali lapangan terbang ada menyediakan uh, shuttle bas ulang-alik daripada KLIA2 ke LCCT dan ulang-alik di samping itu juga Aa, kita adakan kan perkhidmatan aa, shuttle service daripada long term kapak yang disediakan berhampiran dengan hotel sama-sama mm -hmm. um, <coughs> disediakan shuttle dari long term kapak ke main terminal KLIA dan kemudian ke KLIA 2 dan balik ikut laluan tersebut pengguna-pengguna mm. atau pengunjung-pengunjung ke KLIA 2 juga boleh mengambil ERL yang bermula daripada KL Central ke KL uh, KL main terminal dan kemudian diteruskan ke KL lain dua uh -huh. balik gitu. Okey baik tadi ada tu ada menyebut bahawa a uh, Air Asia 27 jumlahnya. Jadi bagaimanakah persiapan MHP sendiri dalam menguruskan kemasukan Air Asia? Ya, kita telah pun memulakan operasi di KL2 pada tanggal 2 Mei uh -huh. yang lalu dengan empat syarikat penerbangan. Uh, Malindo Air melakarkan sejarah uh -huh kerana merupakan uh, syarikat penerbangan yang pertama yang mendarat di KLIA2 pada jam 12:05 tengah tanggal 2 Mei mm -hmm. yang lalu diikuti dengan Lion Air, Cebu Pacific dan Tiger Air. Sekarang ini kita telah kendalikan sampai seminggu dan syukur alhamdulillah uh, semanjang seminggu ini operasi berjalan begitu lancar sekali. Pengguna-pengguna mm -hmm. uh, uh, sehingga sehingga hari ini sudah hampir 40,000 penumpang yang menggunakan uh, penerbangan di LCCT sejak, uh, di, yeah. ya. mm -hmm. di KLIA-2 mm -hmm. sejak beroperasi pada uh, 2 bulan Mei yang lalu. Uh, purata satu hari kita ada 54 penerbangan mm -hmm. eh, turun naik, berlepas dan ketibaan di uh, KLIA-2. Dan apabila AirAsia uh, mula masuk ke KLIA-2 uh, mulai petang ini, purata satu hari kita akan mempunyai lebih kurang 450 Dalam satu hari, hari ya, ya. <coughs> dan jumlah penumpang juga kita anggarkan satu hari sekitar 55000 penumpang dalam ya hari. Uh -huh. satu hari sekarang kita lebih kurang 7000 satu hari dalam tempoh seminggu yang kita kendalikan semenjak 2 bulan Mei itu kita telah kendalikan hampir 40000 penumpang ya jadi uh, keadaan semua berjalan lancar. Kita telah membuat persediaan yang cukup rapi. Syukur Alhamdulillah seminggu ini operasi berjalan begitu lancar sekali. Dan insyaAllah kita jangkakan dengan kemasukan Asia ini kita juga akan dapat uh, jalan dengan betul lancar di KLIA2 KL insya-Allah. Okay, Insya-Allah. Dan jadi Datuk jika dibandingkan antara LCCT dengan KLIA2, tentu terminal baru ni yang kata uh, jauh lebih canggih dari uh, segi keselesaan dan juga kemudahan. Jadi uh, bagaimanakah penerimaan daripada syarikat penerbangan uh, dan penumpang terhadap KLIA setakat ini? KLIA2 setakat ini? Setakat ini kita sangat berpesah hati kerana ramai-ramai yang menggunakan KLI2 sepanjang kita beroperasi ini memberi apa ni komen-komen yang sungguh positif. Dan kita juga sebelum pemula operasi pada 2 Mei yang lalu pada tanggal 27 April kita adakan hari terbuka KLI2. Sambutannya di luar jangkaan sekali melebihi 80 ribu pengunjung yang Ada datang dua, me, ya? ke KLIA 2 hmm. pada 27 hari bulan hmm, oh, April okay. yang lalu ya. Jadi rata-rata uh, semuanya memberi uh, komen yang sungguh positif kerana kemudahan yang disediakan di KLIA 2 jauh lebih berbeza daripada apa yang kita sediakan di LCCT. Kita perlu ingat bahawa LCCT merupakan terminal yang sementara saja, temporary terminal. Di KLIA 2 kita menyediakan aerobridge sebanyak uh, 80 buah aerobridge gate lu ada 68 gate uh, dibaca gates, gates eh. uh -huh. dan kita juga uh, adakan satu apa tu runway yang khusus untuk kelai 2 runway 3 dan uh, kelai 2 juga dihubung dengan uh, penglimatan ERL direct dari central kalau kelai RCCT uh, dulu tak ada perhubungan ERL uh -huh. jadi itu merupakan peningkatan-peningkatan uh, uh, dan kemudahan-kemudahan yang kita sediakan di KLIA 2 ini jauh lebih berbeza daripada LCCT okay. uh, adakah dengan operasinya KLIA 2 MHP menjangkakan lebih banyak syarikat uh, penerbangan lain yang akan sama-sama uh, menubuhkan uh, operasi di Malaysia dalam masa terdekat ataupun uh, sekarang ini memang ada uh, rundingan di antara syarikat-syarikat penerbangan lain ya uh, memang uh, setiap masa kita kita memasarkan lapangan terbang kita dan di samping itu juga ada syarikat-syarikat penerbangan yang menunjuk minat untuk beroperasi di di KLIA termasuk KLIA2. Jadi kita sebagai pengendali lapangan terbang sentiasa mengalukan mengalukanlah mana-mana hmm. syarikat penerbangan yang ingin memulakan operasi di KLIA termasuk di KLIA2. Dan kita juga <coughs> sedang uh, mendapat Beberapa uh, pertanyaan dari syarikat-syarikat penerbangan hmm. untuk memulakan operasi di KLAI 2 khususnya. Jadi kita akan terus memasarkan KLAI dan KLAI 2 kepada semua syarikat penerbangan di seluruh dunia. Okey, jadi uh, mungkin soalan terakhir dari saya harapan Datuk sendiri dengan penubuhan KLAI 2 ini dan juga uh, besok juga orang kata apa hari terakhir LCCT. Ya, harapan saya adalah supaya hmm. semua uh, apa ni pengguna-pengguna lapangan terbang khususnya penumpang-penumpang akan terus menggunakan perkhidmatan melalui KLIA2. Dan kita juga mengharapkan pertumbuhan kemasukan pelancong-pelancong dan juga apa ni pengguna-pengguna penumpang-penumpang ke KLIA2 melalui KLIA2. Dan kita juga mengharapkan lebih banyak lagi syarikat-syarikat penerbangan akan beroperasi di KLIA2. Dan uh, saya ingin mengambil kesempatan ini bagi pihak Malaysia Airport untuk merakam setinggi-tinggi perangkaan dan terima kasih kepada semua pihak yang telah terlibat di dalam menjayakan operasi KLIA-2 ini. Daripada agensi kerajaan, daripada syarikat-syarikat penerbangan dan juga daripada pembekal-pembekal perkhidmatan yang lain di KLIA dan KLIA-2. Uh, jadi uh, saya merayulah kepada uh, rakyat Malaysia untuk terus menggunakan KLIA dan KLIA-2 bila nak bertobang nanti. Okey. Terima kasih banyak uh, kepada Dato' Azmi Murad iaitu pengurus besar kanan uh, Perkhidmatan Operasi Malaysia Airports Holdings Berhad. Terima kasih Dato' Perkhidmatan Studio bersama kami hari ini. Baiklah.